box. Box. B-O-X box. Yep. Boy. B-O-Y. Boy. B-O-Y. Boy. Help. Tap. Tap. C-A-P. Tap. Right. Cow. Cow. C-O-W. Cow. Set up. Egg. E-egg. E-G-G. Egg. Ethan. Sam. Gas. Gas. G-A-S. Gas. Right. Ham. Ham. H-A-S. Ham. Mart. Hat. Hat. H-A-T. Hat. Jug. Jug. J-U-G. Dorf. Leg. L-E-G. Leg. Leg. L-E-G. Leg. Log. Nose. Nose. N-O-S-E. Nose.